Mahkamah Persekutuan membatalkan 16 peruntukan dalam enakmen Kanun Jenayah Syariah Kurungan 1 Kelantan 2019 atas alasan ia bercanggah dengan Perlembagaan Persekutuan. Panel 9 hakim yang dipengerusikan Ketua Hakim Negara Tengku Maimun Tuan Mat mencapai kesimpulan dalam keputusan majoriti 8-1 bahawa DUN tiada kuasa untuk meluluskan 16 peruntukan dalam enakmen itu kerana kesalahan terbabit dirangkumi bawah Undang-Undang Persekutuan. Hakim Besar Sabah dan Sarawak, Abdul Rahman Sebli, yang membuat penghakiman pertentangan berpendapat DUN mempunyai kuasa untuk berbuat demikian. Hakim lain yang bersidang terdiri daripada Presiden Mahkamah Rayuan, Abang Iskandar Abang Hashim, Hakim Besar Malaya, Zabidin Diah dan Hakim Nalini Patpanaden, Mary Lim, Harminder Singh Daliwal, Nordin Hassan dan Abu Bakar Jais. Dalam pada itu, orang ramai membanjiri di luar perkarangan Istana Kehakiman bagi menyatakan solidariti mempertahankan enakmen syariah Kelantan.